rekod di tahun. Laju, laju bawa itu macam. Sumpah mau pergi mati. Sudahlah memandu kereta dengan laju, kemudian tak berhenti di kawasan persimpangan. Itulah yang berlaku di dalam video ini, apabila sebuah kereta dipandu secara melulu, hingga hampir menyebabkan kemalangan. Berang dengan apa yang berlaku, akhirnya lelaki ini mula mengejar kereta tersebut dan memarahi pemandunya. Apa macam ni buat kereta? Sorry, tak nampak. Apa pun tak nampak simpang empat mah. Yalah. Sorry. Lu tengok asal memang kasih viral juga. Tengok asal tak ada rekod kita. Sorry, sorry. Laju, laju bawa itu macam. Sumpah mau pergi mati. Dapat tengok lagi tidak. Biar saya macam ini.